Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung topik kita enzim intrasel dan enzim ekstrasel. Okey, enzim yang disintesis di dalam sel untuk kegunaan sel itu sendiri dipanggil sebagai enzim intrasel. Enzim intrasel. Okey, sebagai enzim intrasel. Contohnya enzim hexokinase yang digunakan dalam proses glikolisis semasa respirasi sel. Manakala enzim yang dirembes keluar sel dikenali sebagai enzim ekstrasel. Contohnya enzim trypsin yang dihasilkan oleh sel pankreas dirembeskan ke dalam duodenum untuk mencernakan polipeptida. Okey, biasanya enzim ekstrasel ni kita dah biasa mendengar namanya. Enzim trypsin, enzim pepsin, enzim renin, dan kebanyakan enzim pencernaan adalah enzim ekstrasel, sebab digunakan di luar daripada sel. Okey. Penghasilan enzim ekstrasel melibatkan berapa komponen dalam sel tertentu. Okey, kita tengok pertama ialah yang pertama. Kat sini adalah ribosom. Ribosom merupakan tapak sintesis protein. Okey, kat sinilah, kat biji-biji ni lah sintesis protein dihasilkan. Okey, yang kedua, protein yang telah disintesis di ribosom memasuki lumen. Lumen ni maknanya lubang yang terdapat dalam jalinan endoplasmik kasar ataupun jalinan endoplasma kasar. Okey, dan diangkut melaluinya. Okey, kemudian apabila sampai di hujung jalinan endoplasma kasar, bahagian membran tersebut membentuk tunas dan dipanggil vesikel angkutan. Hujung tu dia akan membentuk tunas. Ke ujung ni nanti dia akan membentuk tunas. Kemudian menjadi vesikel angkutan. Okey, kemudian vesikel angkutan ini akan yang mengandungi protein tadi bergerak menuju ke arah jasad Golgi. Kita dah belajar dah sebelum ni, PPM, pemprosesan, pembungkusan, modifying, untuk dan bergabung dengan dia akan bergabung. Bila sampai kat sini nanti dia bergabung. Vesikel ni akan bergabung. Di dalam jasad Golgi, protein diubah suai menjadi enzim dan dirembes ke dalam vesikel rembesan. Jadi dia bertunas gitu menjadi vesikel rembesan. So vesikel rembesan akan bergerak menuju ke membran plasma dan bercantum dengannya lalu merembeskan enzim keluar. Jadi enzim tu keluar, bercantum dengan. Okey, ini adalah penghasilan enzim intrasel. Okey, kita tengok semula. Okey, yang pertama adalah ribosom, tempat di mana protein disintesis. Kemudian pergi dekat jalinan endoplasmik kasar ni, di mana protein yang telah disintesis diangkut melalui lumen-lumen ataupun lubang-lubang dalamnya. Kemudian bila sampai dekat hujung jalinan endoplasmik kasar, dia akan bertunas, membentuk tunas dan akhirnya menggenting membentuk vesikel angkutan. Okey, di vesikel angkutan dalamnya ada protein yang telah disintesis. Kemudian vesikel angkutan ini akan bergabung dengan jasad Golgi. Jasad Golgi adalah tempat di mana berlakunya PPM, pemprosesan, packaging, modifying. Maka kat sinilah protein tadi ditukar menjadi enzim, dimodifikasi, diubah suai menjadi enzim. Kemudian apabila selesai, dia membentuk tunas semula, menggenting dekat jasad Golgi, menggenting untuk membentuk vesikel rembesan. Di dalam rembesan ini adalah enzim. Di dalam vesikel rembesan ini adalah mengandungi enzim. Kemudian vesikel rembesan ini akan bergabung dengan membran plasma untuk dirembeskan keluar.